O film tu orang tu, mana? Mereka mana? Ini putih. Wah, hanya. Ini. Dah kumpulan macam warga nak balas depan na. Ma, main ma. Yo, banyak. Kadai yang orang tu mahu try. Belajar jadi ini mana? Thousands of dollars, Thai or Balaganero. Dinghy na balan mo to garmon. Open lim to mare tanga ngang tun. Open tanga tun matoy ko. Mare tanga ngang ngang tun na open. Open. Kalo na pito miki wari yon ona open ngang tun mare tanga. Eh eh. Ma tapo drag tanga ngon mare mare le. Yo. Kap. Kapo. Main na. Yo kami yar. Koro. Yo banje. Ah wako. Koro. Yo wako. Kuyara kolgang oh. Yo kamu pito miki warak. Ah detong. Bolke. Ngata darwa rako. Yo banje. Warga nak macam gentera. Ya, orang mana bayar nak macam mana ni? Ya, ini opil untuk mereka. Ini warga opil untuk mereka. Banyak ni. Amak. Ini barangnya. Mari kita barangnya. Baik, baik. Kita Eropa ini. Belum belum. Kita hari ini nak apa nama? Jumpa kem. Barak. Kita nak jadi betul kan? Mai kerana ramai kerana. Tapi ini di pandar pandar apa? Mai kerana mana tuan? Ini aku nak kaya untuk guru guru dia. Oppy. Oppy. Eh. Tak terima kalau muka anda mere. Berak. Ini tuan. Tak korang ini tuan. Hari ya kalau. Ini tuan. Jangan ini tuan. Oppy. Nawai. Oko. Morning. Nah beli. Main muka ayat kor. Mere. Morning. Aku belajar rongin. Mana kita dah using macam ni? Ya kan ramai ke? Kanun awak kau nak dibobi juga mata ya? Beli mukul mana ram ram? Beli mukul mana beli ram ram? Main muka. Yang nomor dia kau ni. Mana rupiah cakil ni mereka apa bayang kau? Pada mana kali tu? Mana? Wala rupiah bolot ramal memenjin go. Bai dina pungun bala wan jong angton. Pungun bala ngol na wala marting angtur marta go. Wala rak pudara toka. Jadi ngam yakare tenu kalba prul marti e. Men makune. Ya kam tura le rung e bolo. Ya kam tura nang undu malain. Ya pa undu al. Ya kam mati bolo rak ngulana malayu sing. Ai mun si rung mun nan ulang. Ne na. Ka putur ne. Ai kor dara. Tam ke mara kare kun. Tam burung na. Kor panamro. Mok ko. Kor dia malayu ini. Ya, ya wiri, kunjamba la ya wiri.